Assalamualaikum. Pagi. Alhamdulillah. Pagi ni baru selesai mengalihkan anak-anak pisang ataupun menjarakkan anak-anak pisang. Actually saya lebih kuranglah 2 hari lah. Tekak rasa macam dia nak batuk kan. Kebetulan rumah saya ni majoriti dah kena batuk So apa saya buat ialah bila saya rasa tekak saya pedih ataupun perit ni, saya ambil madu kelulut bila kita makan, oleh sebab madu kelulut ni dia anti-inflammation dia menghilangkan keradangan, so kita punya perasaan nak batuk tu hilang. Dapat? Kalau dapat, sila komen dapat dalam ruang komen. Assalamualaikum warahmatullahi